Huh? Oh! Whoa! Bicho! Rudon! Buddy! Munar, Frank. Huge. Webna. Sabanda. Saguni! Corka! Kabepso! Zima Du! Dubar! Davito! Chibo! Nibagi! Dubar! Barwi Cover! Barkubi! Jabo, Buddies, Sachin, Samazad. Munar, Frank. Gam Chaba Zu. Chabo. Batis. Arbu Quinchi. Wow. Munar, Badish. Chabo, Frank. Zamazan. Rudon, Badish. Bartubi, Yamjamazu. Morikaz. Sachin. Jabu. Saguni. Zork. Zool. Swez. Webna. Furby Google. Bafook. Zamazad. Bartubi. Gamchaba Zoo. Nuba Zim. Saguni. Zorbu Bonful. Nebnor. Jitsu. Gibdi Nor. Garbo. Donald Lasso.